Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada petang ini kita ni dapat sama-sama live bersama dengan Profesor Ustaz Dr. Haji Abdul Samad, yang mana semua ini adalah kalau kita perhatikan memang cukup indah aturan daripada Allah Subhanahu wa taala, kerana sebelum ini Allah uji kita. Bahkan bukan sahaja kita, malah seluruh dunia Allah uji dengan hanya makhluk virus kecil yang tidak kelihatan oleh mata, tetapi cukup menggusarkan kita dan cukup menakutkan umat manusia. Namun di sebalik ujian memang betul janji Allah Subhanahu wa taala, setiap apa yang berlaku pasti ada hikmah. Dan hikmahnya ternyata yang tidak disangka-sangka, umpamanya majlis ilmu kita pada petang ini iaitu berkongsi ilmu di antara dua negara yang sama-sama ingin mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah petang ini saya Haji Muhammad Syarul Azmi bin Haji Abdul Muluk diberi peluang untuk menjadi moderator dalam perjumpaan langsung menerusi alam maya. Kalau sebelum ini memang sudah disebutkan oleh Ustaz Haji Samali, alam ghaib dia cakap. Jadi kita sekarang berada di alam maya dengan menggunakan aplikasi Zoom, dan sememangnya memang social distancing, physical distancing memang cukup jauh. Cukup jauh. Lebih 1 meter ya. Memang lebih. Alhamdulillah. Untuk seperti mana yang kita maklum, sekarang memang kita masih berada pada bulan Syawal, dan kerinduan kita terhadap ibadah yang kita laksanakan pada bulan Ramadan yang telah lalu masih dapat kita rasakan. Persoalannya sekarang, bagaimana cara untuk kita memperbanyakkan ibadah kita ataupun akan terus istiqamah dengan ibadah yang telah kita laksanakan sebelumnya. Untuk itu bersama kita pada petang ini bagi membincangkan satu tajuk yang cukup menarik, iaitu bagaimana caranya untuk istiqamah, yang insya-Allah akan dibahas oleh penceramah ataupun dai yang tidak asing lagi, iaitu Al-Fadil Bapak Profesor Ustaz Dr. Haji Abdul Samad. Assalamualaikum Prof. Apa khabar Prof? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Bagaimana lebarannya Prof? Alhamdulillah sehat, Ustaz. Barakallah. Ya. Petang ini juga saya tidak kesorangan kerana kita juga akan bersama dengan Yang Mulia Al-Fadil Dr. Haji Nur Alizam bin Haji Ali Akbar, Pengarah Pusat Ilmu Teras, College Universiti Perguruan Agama Seri Begawan. Assalamualaikum Doktor, apa khabar Doktor? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah keadaan sihat, cuma sekarang ini ialah terpaksa teranah di rumah dulu. Teranah di rumah. Ya, kita menahan di rumah lah. Menahan di rumah. Alhamdulillah. Terima kasih. Kita juga bersama dengan akhuna Pengiran Haji Muhammad Rostimar bin Pengiran Umar Ali, Pengarah Urusan At-Taqwa Trouble Tuas. Assalamualaikum, dan apa khabar Pengiran? Assalamualaikum Ustaz, Alhamdulillah. Berseri-seri. Selamat Hari Raya. Itu di bulan Syawal ya? Masih. Alhamdulillah. InsyaAllah. Barakah insyaAllah. InsyaAllah. Alhamdulillah. Kita juga seterusnya ada Yang Mulia Pengiran Haji Muhammad Fakhrul Razi bin Pengiran Haji Umar Ali, Ketua Pegawai Operasi At-Taqwa Travel Tours. Assalamualaikum, dan apa khabar Pengiran? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah khair. Apa khabar? Alhamdulillah khair, alhamdulillah. Dan seperti mana yang selalu kita ni dengar, indah akan berseri kalau indah ada bunga di taman. Kita ni ada bunga jua, ngam kedudukannya tengah-tengah, iaitu Yang Mulia Puan Nur Khadijah binti Haji Ismail yang merupakan pengasas An-Nafi', iaitu selaku penganjur bersama dengan At-Taqwa Travel Tours yang merupakan pihak yang berusaha serta bertungkus lumus bagi memastikan tazkirah pada petang ini dapat dijalankan dengan sempurna insya-Allah. Assalamualaikum Puan, apa khabar? Waalaikumsalam Ustaz, alhamdulillah.
Semoga Alhamdulillah. Apa kabar Ini- Ustaz? Alhamdulillah, baru saya lagi kena tanya khabaran ni. Alhamdulillah, khabar sihat. Dan seperti mana sebelumnya tadi, pada permulaan, sebelum Yang Mulia Prof masuk, Ana tengok beberapa ahli-ahli ni menggunakan pakaian hitam dan putih. Yang dinantikan adalah Prof. Prof pakai baju apa? Masya Allah. Masya Allah. Ternyata Prof pakai kedua-duanya sekali, putih dan Masya hitam. Allah. Iya. Masya Allah. InsyaAllah pada petang ini kita akan membicarakan ataupun membahaskan sedikit produk secara santai dan ilmiah agar dapat memberi manfaat kepada masyarakat di luar sana. Untuk tidak membuang masa, mungkin sebagai mukaddimah dipersilakan Yang Mulia Prof untuk menjelaskan serba sedikit berkaitan dengan apa sebetulnya ataupun apa sebenarnya istiqamah itu. Tafadhal. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Amin. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala al-habibil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli siddiqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para asatiz, para ustaz, tuan-tuan guru, sahabat-sahabat, Wan Khadijah, jamaah di Brunei Darussalam, dimanapun berada yang menyaksikan program ini, insyaallah kita semua selalu diberikan Allah SWT kekuatan, kesihatan, dan selalu dalam keadaan iman dan Islam, insyaallah. Adapun tajuk yang diberikan kepada saya petang ini adalah bagaimana menjaga istiqamah. Tajuk ini daripada firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina qalu rabbunallah. Sesungguhnya orang-orang yang berkata Rabb kami Allah, tsumastaqamu. Selepas itu dia berkata Rabb kami Allah, tsumastaqamu. Selepas itu dia istiqamah. Tatanazzalu alaihimul malaikah. Maka malaikat akan turun kepada dia. Lalu kata malaikat, Allah takhafu, jangan engkau takut, wala tahzanu, jangan engkau sedih, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, berbahagialah engkau kerana mendapatkan kabar gembira yang dijanjikan Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam ayat ini didekatkan Allah, dikaitkan Allah taala antara iman dengan istiqamah. Alladzina qalu rabbunallah, Rabb kami Allah, tsumastaqamu. Maka ahli tafsir berkata, selepas seseorang itu berkata Allah la ilaha illallah, kemudian dia istiqamah dalam keimanannya, mati dalam keadaan husnul khatimah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ini makna pertama daripada istiqamah. Makna pertama daripada istiqamah adalah selepas dia bersyahadat, dia tidak murtad lagi. Dan kita alhamdulillah, kita bukan mu'allaf masuk Islam dari keluarga non-muslim, tapi memanglah ibu bapa kita muslim. Selepas itu kita menjadi muslim, sampai hari ini menjadi muslim, hanifan musliman. Wala tamutunna, janganlah kamu mati, illa melainkan wa antum muslimun, melainkan mati dalam keadaan muslim. InsyaAllah kita semuanya husnul khatimah, mati dalam keadaan muslim, insyaAllah. Amin. Ya Rabbal Amin. Alamin. Ini makna pertama daripada istiqamah. Sedangkan makna kedua daripada, makna pertama daripada istiqamah, siapa saja yang selepas dia masuk Islam, lalu kemudian dia tiada murtad, na'udzubillah, dia tiada keluar daripada Islam sampai mati, dia la ilaha illallah, itu sudah istiqamah. Tapi istiqamah makna yang pertama. Adapun makna istiqamah yang kedua, itu daripada dalilnya pertanyaan, soalan yang disampaikan oleh Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha kepada Sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apakah amal yang paling elok wahai baginda Rasulullah? Rasulullah SAW menjawab, adwamuha wa in qalla. Amal itu secara terus menerus, continuity, tiada berputus, tiada berhenti, wa in qalla, meskipun dia sedikit sahaja. Mungkin dia sembahyang duha 2 rakaat. Terus sebab ada orang yang salat duha sampai 6 rakaat, sampai 8 rakaat, tapi selepas itu dia tidak duha lagi, menunggu Ramadan tahun depan. Maka ini istiqamah istiqamah yang pertama, memanglah dia istiqamah, makna istiqamah dia beriman, tapi istiqamah beramal dia tak dapat. Oleh sebab itu kita inginkan istiqamah iman dan istiqamah beramal. Adwa muha wa in qalla. Ada setengah kita merasa kita ni tak istiqamah. Sebab selama Ramadan kita tarawih malam 23 rakaat. Selepas tu jaga tengah malam dia solat tahajud lagi 10
Selepas itu dia tambah juga witir lagi 3. Manakala selepas daripada Ramadan di Syawal dia hanya tahajud saja 2 rakaat. Apakah kita maknanya tidak istiqamah? Apakah maknanya kita sudah keluar daripada istiqamah? Maka ada riwayat lain bahwa datanglah sahabat Nabi bertanya kepada Nabi Muhammad SAW. Ya Rasulullah, saya kalau berada di tengah majlis engkau, di dalam Masjid Nabawi, berada di tengah majlis ilmu bersama para sahabat, bersama Rasulullah SAW, iman saya terasa penuh, iman saya terasa bertambah. Tapi manakala saya balik ke rumah, saya berjumpa dengan anak, saya berjumpa dengan istri, kami bersenda gurau, maka manakala itu terasa iman saya turun, apakah saya ini tak istiqamah? Maka jawab Nabi SAW menjawab, lau kuntum kama kuntum la safahatkumul malaikah. Seandainya kamu tak berubah-ubah, sama seperti itu saja, sama seperti manakala kamu bersama aku di masjid, begitu juga kamu di rumah tak berubah, la safahatkumul malaikah. Pastilah malaikat akan turun bersalam-salaman dengan kamu. Kata ulama, inilah hadis bukti bahwa malaikat boleh berjumpa dengan manusia. Mustahil Nabi berdusta. Wala safahatkumul malaikah, malaikat akan turun kepada kamu. Makna yang kedua, inilah makna bahwa manusia itu imannya ada naik, ada turun. Sebab sahabat Nabi pun yang berjumpa dengan Nabi pun, yang belajar dengan Nabi direct pun, mereka ada manakala rasa iman penuh, tapi ada juga merasa iman turun. Jadi sebenarnya yang kita rasakan ini bukanlah kita minta istiqamah, kita tetap berusaha menjaga istiqamah. Jadi banyak orang merasa dia tidak istiqamah, sebenarnya kita ini adalah orang-orang yang istiqamah. Ini perlu kita sampaikan supaya untuk menghibur diri kita, menyenangkan hati kita. Tapi kalau kita rasa risau sebab tidak beribadah, kerisauan kita pun berpahala. Kita rasa susah hati sebab ibadah kita turun, kesusahan hati kita itu pun sebenarnya adalah ibadah. Kenapa? Karena susah hatinya bukan kerana dunia, tapi risau susah hatinya karena merasa jauh daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang pertama ingin saya jelaskan. Yang kedua, bahwa al-imanu, iman itu yazidu bertambah, wa yanqusu berkurang. Bila iman itu bertambah, bila pula dia berkurang, yazidu bit ta'ati, iman bertambah kalau ada ketaatan. Sedangkan dia berkurang bil ma'siyati, kalau dia berada dalam maksiat. Berada di bulan yang baik, bulan Syawal. Berada di tempat yang baik, masjid dan majlis ilmu, bersama orang-orang baik, bersama tuan-tuan guru, bersama ulama, maka iman terasa bertambah. Tapi manakala berada di waktu yang tak baik, di tempat yang tak baik, bersama orang yang tak baik, dalam aktiviti yang kurang baik, maka iman terasa turun, terasa kurang, bahkan mungkin jiwa kita terasa kering karena tiada air yang menyiraminya. Air yang menyiram itu adalah iman. Air yang menyirami itu adalah ta'lim. Air yang menyirami itu adalah ketenangan dalam hati. Ketenangan dalam hati itu hanya ada dengan berzikir mengingat Allah. Perut boleh dikenyangkan dengan benda, dengan nasi, dengan beras. Leher bisa ditenangkan dengan benda, dengan cecairan, dengan air minum. Tapi hati, maka dia hanya boleh ditenangkan dengan zikir. Begitu kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala bizikrillah, dengan banyak berzikir mengingat Allah, tatma'innul qulub, maka hati akan menjadi tenang. Oleh sebab itu, maka yang pertama kita perlu untuk selalu bersama dengan orang-orang baik. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman, ittaqullaha haqqa tuqatih. Takutlah kamu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sebenar-benar takwa. Selepas itu apa kata Allah? Wa'tasimu bihablillahi jami'a. Wa'tasimu, berpegang teguhlah kamu. Maknanya selepas kuat iman kepada Allah, maka yang lebih lagi daripada itu untuk menjaga keimanan itu, wa'tasimu bihablillah, sentiasa bersama dengan orang-orang baik. Dalam ayat lain, ya ayyuhalladzina amanu taqullah, hai orang-orang beriman, takutlah kamu kepada Allah. Selepas itu apa kata Allah? Wa kunu ma'as shadiqin, hendaklah kamu bersama dengan orang baik-baik. Oleh sebab itu, maka kalau kita tidak bersama dengan orang baik, dikhawatirkan. Alaikum bil jamaah, hendaklah kamu berjamaah. Jadi bila ada jamaah kita, masyarakat kita, selalu ke surau, selalu ke masjid, subuh ke masjid, kemudian pada siang hari di office, dia ke masjid, maka ini insya Allah menjaga. Sebab kita ini seperti orang yang duduk di tepi sungai. Kalau dia mandi satu hari 5 kali, subuh mandi, zuhur mandi, asar mandi, maghrib mandi, isya mandi, ditambah lagi 2 duha mandi, tahajud mandi, maka seperti orang yang duduk di tepi sungai, tak akan mungkin ada daki yang sempat melekat di kulitnya, saking selalu dan bersihnya dia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi syarat istiqamah yang pertama, dia mesti bersama dengan orang baik-baik. Kun ma'allah,
hendaklah kamu bersama dengan Allah. Illam takun ma'allah, kalau engkau tidak boleh bersama dengan Allah, maka bersamalah engkau dengan orang-orang bila engkau pandang wajahnya kau ingat Allah. Jika kau duduk bersama dia, terasa hatimu tenang kerana bersama Allah. Itulah dia duduk dengan para alim ulama. Nabi tak ada meninggalkan apapun di dunia. Yang ditinggalkan Nabi, al-ulama warasatul anbiya. Para ulama adalah pewaris para nabi. Maka dekatkan diri dengan ulama, dekatkan ilmu, dekatkan diri dengan majlis taklim. Yang kedua, hendaklah selalu bersama di tempat yang baik. Tempat yang baik, surau, di masjid, majtama qaumun, sekelompok orang berkumpul duduk bersama. Yadhkurun Allah, menyebut Allah Subhanahu wa taala, berzikir dengan Allah. Maka nazalat alaihimus sakinah, turun ketenangan ke dalam hati mereka. Afat bihimul malaikah, mereka dikelilingi malaikat. Wa dzakarahumullahu fi man indah, mereka dibanggakan oleh para malaikat. Allah taala membanggakan mereka kepada para malaikat. Oleh sebab itu kita cari tempat-tempat yang baik. Maka kita selalu di surau, kemudian di masjid, kemudian di majlis ilmu, dan termasuklah kerana kita tak boleh berjumpa secara direct, majlis kita ini pun insya Allah majlis-majlis yang membuat kita istiqamah. Yang ketiga, kita mesti mencari waktu yang baik. Bersama orang baik sudah, di tempat yang baik sudah. Sekarang mencari waktu yang baik. Di antara waktu yang baik itu adalah tengah malam. Wa minal laili, dan daripada sebahagian malam. Fatahajjad, lawanlah tidurmu. Nafilatan lak, sebagai amal tambahan bagimu. Asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Mudah-mudahan Allah menempatkan engkau di tempat yang terpuji. Tak dapat malam, maka kita pilih subuh. Wabil asharihum yastaghfirun. Pada waktu subuh mereka selalu beristighfar, mohon ampun kepada Allah. Selepas subuh hingga terbit matahari. Man shalla subha fi jama'atin, sesiapa sahaja yang sembahyang subuh berjamaah, summa qa'ada yadhkurullah, duduk berzikir dengan Allah, hatta tatlu'asy syams, sampai terbit matahari, summa sampai terbit matahari, summa yusalli rak'ataini, salat sunat 2 rakaat, sembahyang salat sunat isyraq, kanat lahu ka ajri hajjatin wa umrah, dia dapat pahala seperti haji dan umrah. Tamah, sempurna. Selepas itu waktu duha. Adapun salat duha yang diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, 2 rakaat. Ausani khalili, orang yang paling aku sayang, paling aku cinta, berpesan kepadaku, jangan sampai engkau tinggalkan beberapa perkara. Di antaranya jangan tinggalkan salat duha 2 rakaat. Pada awalnya ada rasa keterpaksaan. Paksa-paksakan diri. Berawal dari paksa, lalu kemudian dia menjadi terbiasa. Seperti budak kecil yang awalnya terpaksa menangis, selepas itu dia menjadi sesuatu yang menjadi kebiasaan. Selepas saat duha, lalu kemudian sembahyang sunat qabliyah zuhur dan ba'diyah zuhur. Man shalla isnatai asyrata rakaat. Siapa yang sembahyang 12 rakaat fil yaumi wal lailah, sehari semalam, 2 rakaat sebelum subuh, 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat selepas zuhur, 2 rakaat selepas maghrib, 2 rakaat selepas isya. 2 rakaat sebelum subuh, 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat selepas zuhur, 2 rakaat selepas maghrib, 2 rakaat selepas isya. Maka dia mendapatkan bunyalahu bihinna baitun fil jannah. Maka Allah benakan untuk dia satu tempat, satu rumah di dalam surga. Maka kita cari waktu-waktu yang baik ini. Kerana apa? Karena ada banyak waktu tapi ada yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada banyak tempat tapi ada beberapa tempat yang dipilih Allah Subhanahu wa taala. Ada banyak manusia tapi ada beberapa manusia yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila kita ingin menjadi makhluk yang dipilih Allah, maka kita carilah tempat yang dipilih Allah, manusia yang dipilih Allah, waktu yang dipilih Allah, dan zikir-zikir, ucapan-ucapan yang dipilih Allah Subhanahu wa taala. Banyak kata yang keluar dari mulut kita, tapi ada beberapa kata yang dipilih oleh Allah. Kalimatani, 2 kalimat. Khafifatani 'alal lisan, ringan di lisan. Habibatani ilar rahman, saqilatani fil mizan, berat pada timbangan mizan, timbangan hari kiamat. Habibatani ilar rahman, disukai Allah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Astaghfirullah. Man lazimal istighfar, sesiapa yang melazimkan istighfar, ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja, setiap kesempitannya Allah bagi kelapangan. Wa min kulli hammin faraja, setiap kesusahannya diberikan Allah jalan keluar solusi. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib, segala kesusahan rezekinya Allah bagi rezeki dari jalan yang tidak disangka-sangka. Tapi semua kelimah pilihan itu yang paling dipilih Allah, afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Maka selepas ini semua tak boleh ada takbur. Iman sudah dijaga, takwa sudah dijaga, berada di tempat yang baik sudah diusahakan, bersama dengan orang baik sudah kita lakukan, mengucapkan kalimah-kalimah thayyibah yang baik juga sudah. Jangan angkuh, jangan sombong. Sebab apa? Sebab setan akan masuk daripada pintu kesombongan. Akulah yang sudah masuk surga, akulah saja yang tak ada dosa.
maka lebih baik merasa diri banyak dosa daripada merasa diri penghuni surga. Maka ketika man tawadha'a lillah, sesiapa saja yang merendahkan dirinya kepada Allah, dia merasa banyak silap, dia merasa banyak salah, dia merasa banyak dosa, disitulah Allah illa rafa'ahullah, Allah angkat derajah dia. Maka Allah berjanji, alladzina qalu rabbunallah, sesiapa saja yang berkata Allah, tsumma istaqamu, selepas itu dia istiqamah, 3 janji Allah. Tatanazzalu alaihimul malaikah, malaikat akan turun dan berkata kepada dia, Allah takhafu, jangan kau takut, wala tahzanu, jangan kau sedih. Sebab manusia ini manakala dia akan mati sakaratul maut, malaikat maut akan mencabut nyawanya, ada 2 perasaan. Yang pertama, takhafu, takut. Yang kedua, sedih. Apa beza takut dengan sedih? Takut itu masa yang akan datang. Sedih itu masa lampau. Sedih terhadap masa lampau sebab tak pernah beramal. Sedih terhadap umur yang habis. Sedih harta tak pernah bersedekah wakaf infak. Sedangkan takut masa hadapan, masa akan datang. Takut titian shiratal mustaqim. Takut tak selamat azab kubur. Takut kena hisab. Takut masuk neraka. Maka Allah bersihkan 2 dari hatinya. Allah takhafu, kau tak ada rasa takut. Wala tahzanu, kau tak ada rasa sedih. Selepas hatinya kosong, diisi dengan yang ketiga. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Berbahagialah engkau kerana engkau mendapatkan yang dijanjikan Allah. Wa allau istaqamu 'ala tariqati. Sesiapa saja yang istiqamah, la asqainahum ma'an ghadaqa, kami berikan kepada dia air, maka dia minum air ini, dia tidak akan haus untuk selamanya. Demikian begitu Ustaz, agaknya sebagai mukaddimah dialog, mukaddimah hiwar kita petang ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya-Allah, syukran yang mulia Prof. Alhamdulillah, satu mukadimah yang saya rasa memang cukup jelas memberikan manfaat untuk kita semua, yang seperti mana yang telah dikongsikan. Yang pertama sekali, memang kita perlu istiqamah untuk berada sebagai seorang Muslim, dan seterusnya yang perlu kita istiqamah adalah iman dan amal kita. Cari orang yang baik, cari waktu yang sesuai, dan yang terakhir sekali peringatan daripada yang mulia Prof, jangan kita angkuh dan sombong. Jadi seterusnya untuk mengajukan soalan yang berikut Prof, saya beri keizinan kepada yang mulia Dr. Haji Nur Alizam untuk mengajukan soalan seterusnya. Silakan yang mulia Dr. Terima kasih yang mulia Ustaz Saad Syarul selaku moderator kita pada pada petang ini ya. Tapi sebenarnya kita semua ya, kita 5 orang ini sebenarnya semacam moderator juga, pengurusi bersama ataupun moderator bersama. Baik. Alhamdulillah, yang mulia Syekhuna Maulana Ustaz Dr. Abdul Samad. Sebenarnya apa yang sudah Prof jelaskan tadi sudah apa istilahnya jami' wa mani', semua sudah disentuh sebenarnya. Apa yang ingin dipersoalkan itu ataupun yang ingin diutarakan itu sudah disentuh semuanya. Alhamdulillah, jelas. Walau bagaimanapun Prof, apa yang ingin ingin yang diutarakan di sini ialah terkadang kita melihat bahawa pemahaman kita ataupun pemahaman sebagian orang bahawa istiqamah itu hanya khusus dalam perkara-perkara ukhrawi ataupun perkara-perkara ibadah. Apakah ada Prof? Adakah ada istilah istiqamah itu dalam soal material ataupun di dalam soal yang kebendaan ataupun yang jasmani yang kita nampak Prof? Di samping perkara-perkara spiritual, kadang-kadang ada juga manusia Prof, mohon maaf, dia masya-Allah Prof, dia jemaah tak pernah tinggal Prof. Jemaah tak pernah tinggal, tapi sombong boleh tahan juga Prof. Prof ya? Dia infak sedekah Prof, masya-Allah, dia sedekah, dia istiqamah, dia sedekah. Tapi ambil riba pun boleh tahan juga Prof. Jadi mungkin yang mulia yang berbahagia Prof dapat menjelaskanlah kepada kami semua dan juga kepada mereka-mereka menyaksikan perbincangan ilmiah kita ini untuk supaya kita lebih meyakini bahawa sebenarnya dalam soal agama ini dia tidak main pilih-pilih Prof. Dia ada ukhrawi dan juga ada duniawinya. Tafadhal Prof, yang mulia Prof. Silakan. Dalam hadis Sahih Bukhari, Sahih Muslim yang diriwayatkan dari Abu Hafs Umar Ibn Al-Khattab, manakala Nabi ditanya, Nabi menjawab, mal mas'ul a'lam minas sa'id. Yang ditanya taklah lebih tahu daripada yang bertanya. Masya Allah soalan Syekhuna. Adapun terkait tentang masalah istiqamah ini,
Manakala datang seorang lelaki berjumpa dengan Nabi Muhammad SAW, ausini, berilah aku satu wasiat, berilah aku satu pesan. Bila aku dah dapat pesannya, aku tak akan tanya pada orang lain lagi tentang soalan ini. Maka Nabi SAW menjawab, Qul amantu billah, katakanlah aku beriman kepada Allah, tsumma istaqim, istiqamahlah engkau. Lalu kemudian orang bersangka-sangka bahwa istiqamah ini hanya pada sembahyang saja, istiqamah ini hanya pada iman saja, istiqamah ini hanyalah, padahal manakala dia katakan amantu billah, tsumma istaqim, maknanya karena semua amal kita ini kerana Allah. Jadi kalau ada orang yang membersihkan dirinya, berhenti daripada ghibah, berhenti daripada syirik, berhenti daripada nifak munafik, membersihkan takhalli, mengosongkan hati, takhalli, menghilangkan segala penyakit hati, hasad, dengki, busuk hati, maka sebenarnya itu juga istiqamah. Kenapa di awal itu dikatakan kerana Allah? Kerana orang beza orang Islam dengan yang tak Islam. Yang tak Islam mungkin dia membersihkan itu sebabnya hanya psikologi saja. Orang lain mungkin membersihkan itu kerana ilmu saja. Sedangkan kita semuanya mesti kerana Allah Subhanahu wa taala. Orang Islam mencari nafkah, yang tak Islam pun sama juga. Orang Islam pergi berjalan di seluruh muka bumi, yang tak Islam pun sama juga. Mengapa amal kita menjadi ibadah? Mengapa amal mereka tidak menjadi ibadah? Letaknya ada pada innamal a'malu binniyat. Semuanya berawal daripada niat. Niat kita kerana Allah. Maka semua yang kita lakukan, aktiviti hidup kita ini adalah dianya adalah mestilah istiqamah. Boleh kita tengok dalam surah Al-Kahfi ayat 110. Faman kana yarju liqa'a rabbih, sesiapa sahaja yang ingin berjumpa dengan Allah, syarat dua. Falyamal amalan salihah, hendaklah dia beramal saleh, wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada, dan dia tidak syirik dalam ibadah. Allah membagi pada dua. Yang pertama amal, yang kedua ibadah. Apa bezanya? Ibadah itu ada rukun, ada syarat, ada wajib, ada sunat. Salat, zakat, puasa, haji, zikir, baca Quran. Tapi ada aktiviti kita, tak ada rukun, tak ada syarat, tak ada wajib, tak ada sunat, tak ada makruh. Masuk office, itu juga adalah amal saleh. Pergi seorang perempuan yang menjaga anaknya, lelaki yang mencari nafkah, itu juga adalah amal saleh. Maka bekal kita menghadap Allah ni dua. Illadzina amanu, beriman, wa amilus salihati, beramal saleh. Lalu kemudian wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada, tidak mempersekutukan Allah dalam ibadah. Nah, banyak orang yang istiqamah dalam ibadah saja, tapi dalam amal saleh dia tak istiqamah. Maka pertanyaan daripada Syekhna ini maknanya umum. Maka dalam semua hal kita istiqamah. Istiqamah on time, datang tepat waktu, istiqamah dalam menjaga hati, istiqamah dalam tutur kata akhlakul karimah yang baik, istiqamah dalam bersahabat, berkawan kerana Allah. Maka mudah-mudahan kita tidak membagi-bagi istiqamah. Sebab ada orang dia istiqamah di dalam masjid, tapi di office kata dia istiqamah tak sampai ke office, hanya setakat di masjid saja. Ada juga orang istiqamah dalam masalah zikir, tapi membicarakan, mencakapkan aib orang lain, dia istiqamah juga. Ini tak betul. Oleh sebab itu maknanya istiqamah. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang beriman, udkhulu fis silmi, masuklah kamu dalam ajaran Islam kafah, secara sempurna. 100%. Semuanya istiqamah. Jadi kalau ada orang istiqamah dalam setakat sepotong-sepotong, sebagian-sebagian saja, maka sesungguhnya bukanlah ajaran Islam. Maka kita selalu minta kepada Allah, ihdinas siratal mustaqim. Bagilah kami jalan orang yang istiqamah. Nama sifatnya istiqamah. Orang yang istiqamah itu mustaqim. Jalan orang yang istiqamah, siratal mustaqim. Berapa kali kita minta sehari semalam? 17 kali kita minta. Maka itu hanya wajib-wajib saja. Boleh kita tambah sunnah-sunnahnya lagi. Maka sesungguhnya istiqamah dalam perkara akhirat, istiqamah juga dalam perkara dunia. Karena kita tidak membagi-bagikan. Semua orang Islam itu geraknya adalah ibadah, diamnya pun juga adalah ibadah. Saya kira begitu Tuan Guru. Wallahu a'lam. Terima kasih Yang Mulia Prof. Jazakallah khair jazak Prof. Alhamdulillah jelas Prof. Barakallah. Saya teringat Prof, masa saya membuat ketika saya melawat ke Makassar Prof ya, ke Makassar. Masya Allah. Saya diberitahu seorang suami ini dia sentiasa istiqamah. Katanya pemandu teksi istiqamah, saya istiqamah. Jadi saya tanya apa maksud istiqamah? Katanya ikatan suami istri, takut istri kalau di rumah. saya